Okay, hai, selamat pagi semua. Nama saya Marcus, berasal daripada Subang Jaya, Selangor. Okay, so perasaan saya datang di MSS first sebab sebelum ni saya agak negatif sikit lah. Yeah, so sebab ada banyak macam banyak challenge kan buat Elkin. So saya datang ke MSS untuk dapatkan balik all the positive energy. Yeah, so dua hari di MSS ni memang bermakna. Walaupun dalam interval tu kena apply leave semua, tapi memang berbaloi lah. Ha. So target saya untuk SV8 ialah 13,000. Yeah, and then SV9 melahirkan at least one RSM. Okay, thank you very much.